Ayuh, Mat. Ayuh, Mat dah, Mat. I shooting kat Ulu Langat tengah duduk dalam kereta sementara dia orang set up. Saja nak tengok live Datuk. Datuk kan sekarang dah jadi Tok Bomo. Apa aku jadi Tok Bomo? Aku kena bersihir bukan aku jadi Tok Bomo. You kena sihir atau apa? Siapa yang kena sihir? Tu sebab I nak masuk live nak gosip. You berjambang macam orang asli tu kenapa? You berjambang tu kenapa? I tak boleh shave sebab I buat lakon apa ni filem yang I akan shoot I berlakon tu diorang tak nak I shave. You pun berlakon ke? You bukan director je ke? Kenalah berlakon Dato', dah tak ada duit-duit ni kenalah cari duit ekstra. Terima je lah, berlakon je lah. Banyak ke duit berlakon? Okey lah, boleh lah lepas bayar hutang. So apa cerita kena sihir ni? Betul ke propa? Eh kau ni Mat, asyik propa ingat kau je ke propa? Mana ada propa dah? Benarlah. So apa? Pocong? Ada pocong, ada sundal bolong. Oh, power! Ah, nampak sundal bolong kat pokok pisang tau. Siapa nampak? Datuk nampak? Nampaklah semua ada gambar. Mana gambar dia? Nanti akan di-up oleh Topan. Betul ke propa ni? Betul, apalah. Nanti kita akan up Mat, propa apa Mat eh. Benda ni bukan propa lah Mat. Benda ni bukan boleh main-main. Oh sekarang susah nak percaya Datuk. Semua orang buat marketing. Hari tu dua founder bergaduh. Rupanya propa. Eh tak ada. Memang benar Mat. Tak nak gurau lah benda-benda macam ni. Gelap lah. Eh Mat. I baru reti pakai iPhone. You tahu ke? Dah tukar jadi dah pakai iPhone? I tak reti sebelum ni tau. I tahu you tak reti. Baru sekarang I pakai hari ni I pakai iPhone. You tahu tak? I pergi kata kenapa telefon aku huduh ni? Cik rupanya I tersalah tekan. Datuk, besok I pergi Ipoh. Eh, I nak cakap benar tau yang pasal sihir tu. Yalah, besok I nak pergi Ipoh, you tunjuk I gambar. Kita pergi tempat lah. Kita pergi kat gudang I lah. Sekali dengan rumah pergi gudang, entah. Okay. Tapi benda tu kat mana? Kat gudang you? Kat gudang 5 minit daripada rumah kan? You pernah pergi kan? I pernah pergi. Tapi I kata yang kena sihir tu dekat dengan gudang ke? Gudang. Kat Cebi Boba lah kondok. You pernah makan kondok Cebi? Belum. Sedap. Paling sedap kau tidak. I tak nak meniaga lah makanan tak sedap. Datuk kat mana? I dekat Perik makan. Ni tak balik ke apa? Lagi gudang lah. Ni dengan Abah. apa? Duduk belakang lah. Apa dia? Abah pun dah duduk belakang. Macam mana kereta you terang berderang ni? Ini kereta satu je dalam Malaysia ada tau. Ya ke? Ya, you tak percaya. Tak ada orang pakai kereta ni. Ini bas tau, bas. Bukan ni ke kereta yang ex you nak beli juga? Itu cakap berangan buat angin je. Tak baik. Dia buat konten, saya pergi cakap tunjuk dah beli. Cash. Wow, dah tu level lain. Nak tanya abah. Cari kita beli kereta abah. Pergi bayar je. Try pun tak. tak apa. Datuk. Ya. Yeah. Tahu ada tengah syuting kan? Ada tengah syuting dekat 7 hari. Ada berapa hari I tak shoot lah sebab I sakit. I batuk-batuk teruk kenalah. Tapi I nak cakap, nampak tak kulit I tak terbakar? Sebab I pakai tomato you punya sun. Sebab I dah tak ada sunblock, I pakai you punya yang sunblock kau tu. Yalah, mestilah pakai sunblock kerja kat luar. Yalah, I bagi tahu je. Apa? Nanti orang kata you ni dibayar untuk bercakap pasal aku putih.
Lambat lagi kalau aku bayar, kita dah buat konten yang macam I bergaduh dengan you, I sepak you ke, you sepak me ke. Itu baru dibayar. Kena sepak, kena tarik tudung. Macam tu. Mak buatlah I jadi heroin, mak. I tak jadi biasa-biasa gitu. Tak payahlah Datuk nak berlakon. Kan I pernah cuba Datuk berlakon. Sepatutnya berlakon series. Lepas tu tak sampai satu scene, dah tak nak balik rumah. Tak nak berlakon. Rugikan duit I je. Benar awak menyusahkan berlakon. Buat nyanyi. Nyanyi kalau suara sedap, okey. Bukan suara macam awak. Propa. Datuk, I tak tengok pun you jual pamoga kecil you tu. Ya, ni I tak mengu isni, tak isni aja ai. I makan you tahu dok, ya Allah jadilah mai pamoga I tu Allah. I tak sangka tahu. Macam kita ingat biasa-biasa rupanya. I kan jadi nak tidur tak boleh nak bangun. Kena guling-guling-guling detik lemau dah. Hari ni I tidur 2 jam dah cukup. I takut nak bangun, I takut nanti I tak cukup tidur ke 2 jam nak kerja sampai pagi esok. Sakit-sakit lungung hilang belakang, sakit pinggir. Mak? You kacik ke apa Mak tak dengar ni? Oh Mak. Mak, kacik apa ni tak dengar ni? Sorry Datuk, diorang dah call, I kena shoot. Esok hari pukul apa esok? Pukul 1 I sampai sana. Pukul 1 I semayang, Mat. Pukul 1 45 lah. Okay. Datuk, I pun nak bagi tahu. I pun nak bagi tahu. Besok I nak 2 stop pamoga tu eh. Boleh. Yang kecil tu tak? I tak nak yang botol tu tau. You nak yang mana? Oh, yang you makan itulah pamoga renew. Yeah, yang paket tu. I nak yang paket tu. Apa khasiat dia you minum? I tak tahulah. Rasa segar lah. Hari tu I sakit-sakit pun I minum tu je. Dah hari je kan? I batuk-batuk, I minum tu je. Okay. Boleh lah suruh you buat video esok. Okay, besok I see you. Okay. Okay, bye, Datuk. Goodbye.